Saya dah bertekad. Sebelum saya mengakhiri pengembaraan saya untuk musim ini, saya nak berubah untuk menjadi Huda of Troy. Selamat datang ke Greece. Sepuluh tahun lalu, saya mula kembara saya. Satu dunia saya nak terokai untuk membongkar rahsia kecantikan wanita-wanita di luar sana. Pelbagai rawatan saya cuba. Bermacam-macam dah saya rasa demi siasatan saya. Ada yang saya suka, ada yang saya suka sangat. Saya bagi cantik rating 3/4, 5/5. Namun, ada banyak lagi yang belum saya lihat dan cuba. Maka saya teruskan jelajah saya. Saya Huda Ali, cantik detektif. Menjejakkan kaki ke Yunani atau Greece merupakan salah satu impian saya. Ia terkenal dengan keunggulan tamadunnya yang banyak mempengaruhi negara lain di Eropah dan juga Amerika. Akhirnya, cantik detektif berada di bumi yang terkenal dengan ahli falsafahnya seperti Aristotle dan Socrates. Bukan itu sahaja, ia terkenal dengan kewujudan cerita mitos Greece yang menjadi tulang belakang pelbagai kisah filem Hollywood. Memang tepatlah saya mengakhiri pengembaraan saya untuk mencongkel rahsia-rahsia kecantikan di Athens, Greece. Greece bukan hanya kaya dengan sejarah mitos, tapi ia juga tempat asalnya Sukan Olympics yang kita kenali sekarang. Sekitar 2,700 tahun lalu, obor Olimpik dinyalakan di Greece buat kali pertama. Kini sejarah dan khazanah berkaitan dengan Sukan Olimpik dilestarikan di setiap muzium Olimpik yang terdapat di merata dunia. Termasuklah Muzium Olimpik Athens ni yang hanya ditubuhkan pada tahun 2021. Dan halang-halang saya di sini, saya pun ambil peluang untuk mengziarahi muzium yang unik ni. Saya bertemu dengan Alkistis, seorang pekerja di muzium tersebut, untuk mengetahui lebih lanjut tentang Muzium Olimpik di Athens ni. Well, the museum was built originally in this particular place because of the Oaka Stadium. It's right opposite the museum. And it's a very significant place for us because this is where most of the sports during the 2004 Olympic Games took place. Pada awalnya, Sukan Olimpik ni hanya untuk peserta dari kaum Adam. Namun segelintir wanita dari zaman Yunani kuno juga mula bertanding sejak tahun 396 sebelum Masihi. Setelah melihat kejayaan peserta-peserta Olimpik tadi, ia memberi saya inspirasi dan semangat untuk menjadikan tubuh ini lebih kuat, lebih pantas dan lebih ringan untuk terbang ke atas. Hayya! Tak sampai. Saya dapat tahu bersebelahan dengan Stadium Olympics ada sebuah pusat sukan lama dan di sana saya boleh berjumpa dengan seorang jurulatih yang akan melatih saya. Tonia adalah seorang jurulatih sukan yang terkenal di sini dan beliau mengendalikan pusat sukan terbuka street workout di Athens. Yes. Welcome. Tonia. Yes, it's me. Hai Huda. Saya bertemu dengan Tonia dan beliau ceritakan sedikit sebanyak tentang sejarah di sebalik Olympics. Do the Greeks continue doing sports every single day in the recent time? Yes, we have a great climate here. The weather is super. And, you know, we have the inspiration of the history of the Olympic Games because the games started from here, from Greece, from Olympia. It was the ancient Olympic Games, and then we have the modern Olympic Games. So this history, you know, it's in our bloods, in our DNA. Even in this place, do you feel the energy? Yes. Tonia beritahu saya antara sukan klasik di Olympics ni adalah seperti shot put, discus, javelin. Jadi apa lagi? Saya beritahu Tonia saya nak cuba. Alright, Tonia. I'm ready. All set.
You ready? Yes, let's do it. So we do what? Javelin? No, wait. First warm up. Oh, warm okay? up. Oh, okay. Tonia suruh saya mulakan dengan posisi macam kuda-kuda. Kena rendahkan diri, bengkokkan lutut dan saya kena cuba untuk pegang lutut dia dan dia akan pegang lutut saya. Are you ready? Okay, ready. Okay, come on. And that's... come on. So that's how it works. Okay. Yes. Mula-mula tu saya rasa kekok sikit lah. Sampai nak terjatuh pun ada kan. Saya tak pernah sebenarnya warm up macam ni. Yes. Macam monyet pun ada udah ni. We're going to start with a discus and the Okay. shot put, okay? From here, you're going to go back one and then boom, push away the ball as far as you can, okay? Tonia suruh letakkan bola shot put tu di bahagian bahu saya, di bahagian tulang ni. Lepas tu posisi nak kena betul. Dah sedia, aim, fokus, baru kita campak. Wow! Oh, Bravo! sangat. Oh! Wow! Berat juga bola ni. Dah tak ingat saya. Let's try now the discus. Sukan diskus ni kalau untuk saya macam kurang sikit lah sebab ia perlukan koordinasi. One, two. Biasalah Udali kan dia tak boleh menari. Jadi sukan diskus ni agak challenging ataupun agak sukar untuk saya. Sukan yang terakhir, sukan yang saya tunggu-tunggu dari tadi saya tenung aja, tengok aja, tunggu je, iaitu javelin. Tonia beritahu saya asal sukan javelin ni sebenarnya datang daripada zaman dahulu kala orang-orang Yunani dulu menggunakan lembing tu untuk memburu ataupun untuk peperangan. Jadi mereka pun mengadaptasikan untuk menjadi sebuah sukan di Olimpik. Yes! You did great today. Thank you, Tonia. You did You're great. just so nice. It's did okay, you can just be honest. They No, all no, know you I did can't great. do You sports. did great. You did great. Selalunya saya lihat sukan Olympics ni di TV aja. Kalau dapat cuba pun waktu dululah zaman sekolah. Tapi sekarang ni saya dapat berlatih di Greece, tempat lahirnya sukan Olympics. Bukan itu saja, bersebelahan dengan Stadium Olympics lagi. Satu pengalaman yang sangat tip-top. Saya bagi cantik rating 5/5. Sekarang ni saya nak pergi ambil medal saya. Tak dapat emas, perak, gangsa, tak apa. Yang penting dapat participation medal. Bye. Aduh, lepas penat berlatih ala-ala macam ahli sukan Olympics ni, badan sakit-sakit. Samalah macam Olimpian. Kan lepas berlatih, lepas bersukan, mereka kena pergi sports massage. Saya rasa saya pun perlukan sangat sebab sekarang bahu dah sakit, belakang sakit. Nak pergi urut lah. Welcome to our hotel, the Greek Hotel Cape Sunio. Let's meet Ellie, she's a healer. Saya sampai di Greek Hotel di Cape Sunio ni untuk bertemu dengan terapis saya, Ellie. Beliau adalah seorang pakar urutan Yunani kuno dan beliau ni banyak mengajar terapis-terapis daripada seluruh dunia. Ellie pun bawa saya ke spa tu. Dan spa ni sebenarnya terletak di tempat yang sangat indah. Ada bukit, lepas tu dekat atas ada kuil mereka yang bersejarah. Lepas tu ada laut, pemandangan yang indah. Dan Ellie kata beliau akan urut saya bersebelahan dengan laut lah dekat luar. Ellie kongsi dengan saya perbezaan antara urutan Yunani kuno dan juga urutan biasa. Ancient Greek massage is a pattern therapy treatment based on the protocol of Hippocrates and Asclepia. It was made in order to heal the person in the mind, in the soul and the body. Ellie juga beritahu saya yang urutan Yunani kuno ni menggunakan beberapa perkakas. Pertama sekali, beliau menggunakan berus yang diperbuat daripada surai kuda. Ellie beritahu saya fungsi berus tu adalah untuk memperbaiki ataupun melancarkan lagi peredaran darah di bahagian belakang badan saya.
Selepas badan saya diberus, Ellie tuangkan minyak di badan saya untuk mengurut. Dan minyak yang digunakan adalah minyak zaitun yang memang sangat sinonim dengan negara-negara di Mediterranean ni. Ellie juga menggunakan teknik bekam angin ataupun cupping. Wow, saya tak tahu yang orang-orang di Greek ni juga menggunakan teknik cupping dalam urutan Yunani kuno mereka. Teknik cupping ni sebenarnya untuk melegakan dan juga melancarkan darah di bahagian otot yang sangat tegang. Otot-otot yang lebih dalam lagi. Wow, that point is painful. Yes, it's painful because it's related to your shoulder, and since there's a problem with the shoulder, this has a reaction. Oh, no wonder. Tengah sedap saya diurut dengan minyak yang licin, tiba-tiba saya rasa macam kaki saya dikerik-kerik. Ellie sedang menggunakan macam kayu pengikis gitu yang dipanggil karikom. Dan beliau kikis kaki saya. Bila saya tanya apakah fungsinya, Ellie kata sebenarnya itu adalah untuk melegakan otot-otot kita yang tegang dan sekaligus juga mengikis ataupun menghilangkan minyak yang ada di bahagian kaki kita. Wah, macam gitu bagus. Bukan aja dia hilangkan minyak, sel-sel kulit mati saya pun confirm akan keluar sekali. Saya sebenarnya suka teknik urutan Yunani kuno ni kerana ia berlainan. Memang saya dimanjakan seolah-olah macam Helen of Troy. Dahlah urutan dia best, seronok. Lepas tu pemandangan dia pula indah. Memang saya suka sekali pengalaman ni. Saya bagi cantik rating 5/5. Saya minum dulu. Lega badan saya sekarang ni. Remember? Tengok dia kata saya pandai lah. Oh, matching dengan baju I. Wah, Greece ni memang terkenal dengan makanan laut mereka. Bila saya tengok ikan ni, kepingin pula nak makan asam pedas ikan merah. Dah jalan-jalan ni, tekak terasa haus pula nak beli air dulu Yes, yes. Susu. Susu apa ni? What milk is this? This is donkey milk. Donkey milk? Oh, susu keldai. Kalau tak silap saya, Cleopatra menggunakan susu keldai ni untuk mencantikkan dan menyihatkan kulit beliau. How much is this one? That's 11 euros. 11 euros. Wow, mahal juga. Patutlah Cleopatra aja yang mampu. Saya dapat tahu ada sebuah spa di kota Athens ni yang menawarkan rawatan ala-ala Cleopatra yang menggunakan susu keldai. Mestilah saya nak cuba. Kan nak jadi cantik. Hello, welcome to Polish Hammam. Let's start, please. Okay, sure. Thank you. Bila saya masuk je spa tu, kiri, kanan, atas, bawah semua macam istana. Jadi dah feel macam permaisuri. Sekarang saya kena tunggu 10 minit untuk berpeluh dalam ruang yang panas. Okay, follow me, please. Let's start.
Rawatan mandian susu keldai ni rupanya ada beberapa langkah. Langkah yang pertama adalah terapi saya scrub badan saya menggunakan lumpur gunung berapi dan ini akan menghilangkan sel-sel kulit mati di kulit saya. Setelah itu beliau urut badan saya. Seterusnya sebenarnya beliau akan mandikan saya dengan buih sabun. Tapi saya kata saya tak nak mandi buih sabun. Saya dah tak sabar nak masuk dalam susu keldai. Jadi terapi saya kata, yes, boleh. Terserahlah, suka hatilah permaisuri, dia kata. Jadi saya pun apa lagi? Masuklah dalam mandian susu keldai tu. Susu keldai ni kaya dengan vitamin, minerals dan juga asid lemak dan ia adalah pelembap semula jadi untuk kulit kita. Memang bagus untuk mereka yang mempunyai kulit yang sangat kering, yang mempunyai gatal-gatal. Ia boleh membaiki kulit kita dan juga dapat menegangkan kulit kita. Harap-harap lepas mandi susu keldai ni, kulit saya akan secantik Cleopatra. Saya dah cuba bermacam jenis mandian susu, tapi ini adalah kali pertama saya cuba mandian susu keldai. Bau susu keldai ni dia lain sedikit. Saya tak pernah bau, tapi oleh kerana suasana dia menarik, dikelilingi dengan batu marmar yang wow, saya rasa mewah. Lepas tu susu keldai ni sendiri penuh dengan khasiat yang bagus untuk kulit. Saya memang sangat menikmati suasana saya dekat dalam bathtub tu. Betul-betul dimanjakan macam permaisuri hari ni. Cuma belum sampai tahap Cleopatra, dia Cleopatra je. Tapi walau macam mana pun, kulit saya sekarang ni halus, mulus. Selepas mandi susu keldai tadi, saya suka. Kalau hari-hari dapat macam ni kan best. Saya bagi cantik rating 5/5. Jemput minum teh. Sedang saya di Athens, saya berpeluang untuk menonton persembahan tarian tradisional Yunani. Terdapat lebih dari 10,000 tarian yang datang dari seluruh pelosok negara Greece. Tarian Yunani tradisional biasanya ditarikan dalam bentuk bulatan atau barisan antara penari wanita dan lelaki. Tiap-tiap negara saya pergi, pasti saya nak kena belajar tarian tradisional mereka. Saya dah cakap saya tak boleh menari, tapi director saya paksa. Betul ke nak kena call ni? Okeylah. Tapi yang ni nampak macam menarik. Bila saya lihat brosur tentang tarian tradisional Greek, apalagi saya pun telefonlah pusat tarian tu dan mereka syorkan untuk saya bertemu dengan Marina, seorang guru tarian tradisional di Athens ni. I'm Huda. Marina, nice to meet you. Nice to meet you too, Marina. Saya tanya Marina bila mereka menari tarian ni. Marina kata selalunya mereka menari sewaktu keramaian. So this Greek folk dance is not only for special occasion. Well, most of the times it is. For weddings, celebrations, events. But we dance a lot. You dance a lot. Yeah, Yes. that's the point. So are you ready? Yes, I'm ready, and I can see that you are very happy. Yes. Very happy person. Must be Thank you. a lot of dancing, right? And you look very good dancer also. We'll see. Good dancer. I look like good dancer. Yes, you look like dancer. Let's bring it on. Yes, Let's do yes, it. let's- Marina beritahu saya ada pelbagai jenis tarian tradisional Greek dari merata kepulauan Greece. Dari utara lain, dari selatan lain, dari barat lain, dari timur lain, dari tengah pun lain. Tapi tarian yang beliau akan mengajar saya ni daripada Epirus. Okay, Kat. Okay. Tukar baju dulu.
Lapisan yang pertama adalah baju dalam mereka. Lepas tu lapisan yang kedua macam dress di bahagian luar, agak kembang sedikit. Setelah itu ada lagi satu vest. Lepas tu tak komplit. Ada pula topi dan topi tu dibalut dengan rambut palsu. Marina kata waktu dulu-dulu wanita-wanita di Greece ni rambut mereka semua panjang-panjang. Jadi mereka boleh balutkan rambut tu keliling kepala mereka. Cannot fit. This one, Yes, the yes. head too big. No. Malay say head too big is No. kepala besar. Another one is besar kepala. Let me see. We will start with the easiest Greek dance. Okay. And the name of the dance is Sirto Statria. Sirto Sirto, Statria. Tria, From Epirus. Epirus. Okay, Hello. Marina. As soon as you look so good dancer, you'll get it at once. Okay. We start right foot to the right. 1, 2, 3, 4. That's it. 5. Pergerakannya agak simple. Langkah kanan, henti. Langkah kanan, henti. Senang. 4, 5, 6. 6. Try not to look down. Bila saya menari tu, saya banyak tengok bawah sebab nak tengok langkah saya tu betul ke tidak. Sekali Marina kata, kalau menari jangan tengok bawah. Kena tengok penonton dan juga penari sekeliling. When girls were going to a celebration, it was a chance to meet persons. I see. Yes. Macam mengeratkan tali silaturahim gitu lah. Oh, yes. Oh, good. You understand me. Wow. Kerana inilah masa mereka untuk cari jodoh. Mana tahu menari, lepas tu hati terpaut. Gitu. Look at you. No, look around. Oh, look around. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bila Marina mula suruh pusing tu, saya rasa macam, confident lah, boleh lah. Tak pernah selalunya guru tarian ni akan mengajar saya berkali-kali. Berkali-kali pun saya tak dapat tangkap. Tapi yang ini, satu kali je, dah boleh. Very nice. You're so good. So good. Yeah. Wow. This one quite You easy. could dance at the theater. Oh, I dance at the theater? You could. I'm good. Wow. Tak pernah saya sepanjang 5 musim cantik detektif ni, instruktor kata saya bagus. Wow, ini adalah kali pertama hanya di Greece. Rupanya standard saya ni hanya dalam kategori tarian rakyat je. Jadi untuk semua orang. Tak semestinya untuk mereka yang pandai menari sahaja. Tapi tarian rakyat bukan sembarang tarian tau. Saya suka sekali dengan tarian tradisional orang-orang Greek ni kerana ia dapat mengeratkan lagi kaum-kaum Greek. Dan bukan itu saja, ia juga memberi setiap kawasan identiti mereka tersendiri. Dan untuk ini, saya bagi cantik rating 5/5. It's so cool. Kulit kita akan lebih cerah, lebih tegang, lebih fresh. Gitulah. Negara Greece ni merangkumi beberapa kepulauan yang cantik seperti Santorini, Mykonos, Hydra dan hari ini saya nak mencari rahsia kecantikan di Pulau Aegina. Kita pergi Pulau Aegina naik apa? Bot ni? Siapa nak kayuh? Nasib baik saya tak payah kayuh bot kecil tu ke Aegina sebab ada ferry. Saya menaiki ferry dari pelabuhan Piraeus di Athens dan perjalanan memakan masa sekitar 1 jam.
Akhirnya saya sampai juga di Pulau Egina ni dan pulau ni banyak dikaitkan dengan penyembuhan kerana banyak terdapat tumbuhan dan juga bahan-bahan alam sekitar yang memang baik untuk tubuh dan juga minda kita. Sekarang ni saya nak bertemu dengan Lizzie yang akan bawa saya jalan-jalan di pulau ni. Hai, I'm Huda. Lizzie, welcome to Egina, my happy island. Lizzie seorang jurulatih rohani dan beliau ni berasal daripada Belanda tetapi sudah menetap di Pulau Egina ni selama 21 tahun. When I was in my early 30s, I moved with my dog and my cat, and I came in my smart driving from Holland to Greece, and I'm still here, and it was the best decision in my life, I think. Menurut Lizzie, Pulau Egina ni memang terkenal dengan rahsia-rahsia kecantikan yang menggunakan bahan-bahan alami ataupun bahan-bahan natural. Salah satu daripadanya adalah menggunakan kacang pistachio yang memang terkenal di Pulau Egina ni. Hello. Have a small taste. Thank Our famous pistachios from the island. This shop sells like everything pistachio? Yeah, literally everything you can imagine. We have butter, pistachio ice cream, pistachio oil. Pistachio oil. Saya sebenarnya tak pernah nampak sebuah kedai yang menjual produk-produk menggunakan hanya satu bahan iaitu kacang pistachio. Jadi saya macam jakun sikitlah. Pistachio oil, which is really good for your skin, your hair. Full of protein, omega-3, full of vitamins. Saya ni memang suka sangat dengan kacang pistachio. Selalunya kita makan, tapi tak teringat pula tentang khasiat kacang pistachio ni. Rupanya kacang pistachio ni bukan saja bagus untuk kesihatan dalaman tetapi juga bagus untuk kecantikan. Ia kaya dengan vitamin E, kaya dengan fatty acid. Jadi bagus untuk kulit kita, menganjalkan kulit kita, anti penuaan dan sebagainya. Bila saya dah lihat produk-produk pistachio ni, saya macam muskil juga macam mana agak-agak rupa pokok pistachio ni. Jadi Lizzie pun katakan, okey kalau nak tengok, no problem. Dia bawa saya ke ladang pokok pistachio. So this is the pistachio farm. Yes, this is one of many, and this is a farm where my friend works. I think he's more over there, but you see, these are now where the pistachios are growing. Beginning of September, then the pistachios, they're getting red on the trees, and this is the time that they are going to harvest them. Lizzie, why are pistachios expensive? One of the reasons is they harvest the pistachio by hand, so we will show you later how they were harvested. So it's very labor intensive, and it's also not every year there are a lot of pistachios. Here you see the harvesting. So this is how they actually harvest the pistachio. You see they fall on the ground. They're all good pistachios. Dah datang jauh-jauh di Pulau Egina ni, mestilah nak cuba kan? Jolok-jolok kacang pistachio. You ada, you tak ada. This one? Yeah, try. Oh. Hit. Wow. Rupanya kacang pistachio ni sebenarnya bukan sejenis kacang. Ia biji buah itu. Lizzie kata buah yang warna putih tu masih belum masak lagi. Kalau yang dah warna merah jambu tu dah masak. Macam mana kita nak makan adalah kita kena kopek kulitnya dahulu. Barulah pistachio yang selalu kita nampak yang keras tu. I say we can see pistachio trees in my life. You can shower in the pistachio. What are the beauty benefits of pistachio? I think it's good in general for your health because the oil which is in the pistachios is a good oil. But this is a pure oil. Hey. Oh. Come on. I think they want to finish their work because it's already you see it's very warm. That's why they start in the morning very early because it's too hot to work in the afternoon. Yeah. Sekarang baru saya tahu kenapa kacang pistachio ni selalunya memang mahal harganya. Sebab proses nak menghasilkan kacang pistachio tu rumit. Kacang pistachio yang kurang baik, ia akan terapung di atas air. Jadi itu akan disaringkan dan dibuang. Setelah itu, mereka harus saring sekali lagi untuk buang kulit luaran pula. Mereka saring menggunakan air. Setelah kulit luaran tu dah terkopek, mereka harus saring sekali lagi untuk mendapatkan kacang pistachio yang bagus ataupun yang kualiti tinggi. Dan setelah itu,
mereka harus jemur kacang-kacang pistachio tu selama 4 hari hingga betul-betul kering. Sebab kalau kacang pistachio ni tak kering dengan betul, ia akan bertukar menjadi warna hitam. Tu dah kira low quality lah. You know what, Lizzie? It's not just the pistachios that are drying. Even my skin is drying under the hot summer sun. But we have a solution for that. Lizzie pun bilang saya lah, beliau akan bawa saya ke sebuah rumah kawannya yang menghasilkan tairu Greek dia sendiri. Rupanya orang-orang di Greece ni mereka bukan hanya makan tairu tetapi mereka gunakan tairu untuk perubatan, terutama sekali perubatan untuk kulit. Bila sampai aja di rumah teman Lizzie, namanya Yanis. Yanis pun terus bawa kita untuk tunjukkan cara beliau menghasilkan tairu Greek beliau sendiri. Only sheep milk. Το πρόβιο γάλα, όπως της είπα, γίνεται το καλύτερο γιαούρτι γιατί έχει παραπάνω πρωτεΐνες και λίπος. Yanis katakan susu kambing biri-biri ni daripada kambing yang bukan daripada ladang ternakan tetapi yang bebas, free range gitu. High in probiotics? Yes. Exactly. Είναι το γιαούρτι το ξινό με την πέτσα. Yeah, so it's the special yogurt what he makes, which is good for your intestine. So they take the yogurt from here with the thing, and then he puts it in. Ζεστό. Oh, so they will pipe individually. Και αυτό θα μείνει για 4 ώρες. 4 hours there. Setelah itu ia disejukkan hingga 2 darjah Celsius. Setelah itu barulah diasingkan ataupun diletakkan dalam cawan-cawan. Ναι, και το βάζανε δηλαδή για να αναπλάσει πάλι το δέρμα. Έκανε ανάπλαση. Yeah, so it rejuvenates the skin. Wow, because in Greece and in over here, it's very hot. Yes. So my skin is burnt and dry. So Lizzie recommended I put Greek yogurt and pistachio oil. It's good for the skin. So we have the two things we have on the island. And we Tiba masanya untuk Lizzie tunjukkan saya masker tradisional. Bahan yang diperlukan adalah Greek yogurt dan juga minyak pistachio. Gaul, dah siap. like a little bit. Okay. Okay, just put. Ooh, it's so cool and nice. Inilah dia masker ala orang-orang Greek. Lepas ni kulit kita akan lebih cerah, lebih tegang, lebih fresh gitulah. Bagus, balik rumah nanti saya nak stock up Greek yogurt dengan minyak pistachio ni. Kalau ada kulit kering, kulit terkopik-kopik, kita sapu, tepekkan aja. Setelah 5 minit dah tiba masa untuk kita bersihkan. Wow, tengok ni perbezaan kulit tangan saya. Nampak lebih bersinar, lebih cerah dan lebih melembapkan. Nampak tak perbezaannya? Dalam jangka masa 5 minit sahaja. Dan ini semua menggunakan bahan-bahan alami. Memang terbaiklah. Hari ini saya belajar sesuatu yang baru tentang tairu Greek dan juga minyak pistachio. Selepas pengalaman saya hari ini, ia memberi saya inspirasi untuk mencari kedua-dua bahan ni nanti di Singapura. Kerana ia bukan saja bagus untuk kesihatan tetapi juga kecantikan. Bukan saja saya dapat lihat tetapi saya dapat rasakan sendiri yang ia betul-betul mujarab. Untuk kedua-dua bahan ni saya bagi cantik rating 4/5. Tapi kalau nanti saya balik Singapura, kedua-dua bahan ni mahal, saya potong markah 3/5. Taklah, tapi 4/5. Saya kan nak jadi Helen of Troy, cuma belum berkesempatan lagi. Jadi bila saya tengok cermin tu dalam hati saya, habislah.
Dah jalan-jalan di Pulau Egina, bukan aja kulit saya kering, tapi rambut saya ni pun kering juga. Jadi sekarang ni saya nak buat rawatan rambut ala-ala orang di sini. Secara umumnya di Greece, bagi setiap 10 orang wanita, 6 di antara mereka mempunyai rambut kerinting atau rambut yang beralun. Maka itu, wanita-wanita di Greece amat mengutamakan penjagaan rambut mereka. Greece terkenal dengan produk rambut yang dihasilkan dengan bahan-bahan semula jadi yang terdapat di negara ini. So my hair is so dry because of the hot summer weather. So what do you recommend? I recommend and I believe that the best treatment for your hair for now, for the summer, from the end of the summer is this product. It's hair oil. It has many oils. Oh, bahan utama yang digunakan dalam produk ni adalah extra virgin olive oil ataupun minyak zaitun perahan pertama. Bukan itu sahaja, ada minyak kelapa, minyak badam, minyak argan dan macam-macam lagi. Dan bahan-bahan ni semua bagus untuk merawat rambut kita dan melembapkan rambut kita. Rambut saya dispray, lepas tu beliau menggosokkan rambut saya supaya minyak tu meresap ke dalam semua rambut saya. So how often can we do this hair oiling? Every day you can use it for a little bit. Bila dah selesai minyak tu disapukan di rambut saya sebenarnya risau sebab di cermin tu nampak berminyak rambut saya, nampak kilat. Saya pernah sebenarnya buat hair oiling ni, tapi lepas tu nak cuci punyalah susah. Ia perlukan 3-4 kali cucian barulah minyak tu hilang. Jadi bila saya tengok cermin tu dalam hati saya, habislah. Ni confirm rambut saya berminyak. I love it. You can see, right? Yes, my hair from like a broom to a very soft and silky hair. Selepas rambut saya dikeringkan, tak berminyak langsung. Lepas tu sangat lembut, berkilat, licin. Wow. Saya suka cara mereka menghasilkan satu produk yang menggabungkan bermacam-macam jenis minyak yang masing-masing ada khasiatnya. Tengok sekarang ni. Selepas rawatan, rambut saya licin, lembut, anjal. Toing, toing, toing. Lebih sihat kan rambut saya? Nampak tak? Nampak tak? Saya suka sekali rawatan hair oiling ni. Saya bagi cantik rating 5/5. Kilat rambut saya. Tengah berjalan-jalan di kota Athens ni, saya singgahlah ke National Garden Park. Lepas tu saya terserempak pula dengan 2 orang wanita yang tengah bersolek di tengah-tengah taman. Hello, sorry to disturb. You girls are doing makeup in a park. Any special occasion going on? Well, we have a photo shoot. A photo shoot here. Bila saya dapat tahu Jana seorang juru solek di Greece ni, saya pun ambil peluang lah. Saya kan nak jadi Helen of Troy, cuma belum berkesempatan lagi. Do you mind if you do the ancient Greek makeup on me? Of course, we can meet on the Makeup Academy. I want to look like the ancient Greek goddess, but at the same time, make me beautiful. Sebelum apa-apa, Jana haruslah membersihkan segala kotoran atau solekan di kulit wajah saya. Do you personally have like beauty tips or beauty secrets that is like a hand down from your grandmother, mother, using natural Greek ingredients? Yes, of course. We have some that we still use. First of all, we can use some natural oils like argan oil or olive oil to give the hydration that we need in our skin. Jana kata memang penting untuk seorang wanita tu jaga kulit muka mereka supaya kalau nak bersolek tu senang. So how do you use olive oil? You just
pour it and just spread like your normal moisturizer? Yes, exactly. You just use a small amount of olive oil in your hands. You warm it up and then you put it on your Massage on your face. It won't be oily? Yes, but after You will absorb. it will absorb, and if you get more oily, you can wash your face. That's a good tip. Banyak yang Jana kongsi dengan saya tentang cara solidkan orang-orang Yunani kuno ni. So what is the difference between ancient Greek makeup and what usually do right now? Because I saw ancient times, they have like unique eyebrows, you know? Yes, they did have. Jana terangkan pada saya cara solidkan wanita Yunani kuno. Sebenarnya dulu-dulu kalau bahagian kening ni mereka bersambung. Tapi saya tak naklah yang tu. We don't normally do it anymore, but we still fix our eyebrows in the makeup because we want to make them look fluffy. Jana juga memberitahu saya yang perkataan kosmetik ni berasal dari bahasa Greek. It's from cosmos. Cosmos in Greek means everything, means the world. So they used to use this word, cosmetics, to describe the whole beauty on their face. As when we use cosmos, we describe the whole beauty of the world. Bahagian mata pula, beliau kata mereka gunakan warna-warna natural dan termasuk warna hijau yang datangnya daripada dedaun. They used to extract some ingredients from the rocks and they use it to their lashes. Oh wow, from the rocks to mascara? Batu yang dimaksudkan adalah galena atau lead sulfide. Ia akan dihancurkan dan dicampurkan dengan minyak atau lemak haiwan untuk dijadikan celak untuk mata. Lepas tu blusher pula. Kalau orang dulu-dulu, blusher ni mereka banyak menggunakan yang warna gelap sedikit. Jadi pipi merah mereka tu sangat gelap. Jana kata warna bibir juga memainkan peranan waktu dulu kerana mereka elakkan warna merah. Ini bukan apa, sebab warna merah tu dikaitkan dengan wanita-wanita yang kurang sopan lah. Macam ala-ala kupu-kupu malam. So now for the lips. Normally they used to use natural colors, or maybe sometimes they leave their lips clear. So do you want a red lipstick? No, it's okay. After hearing what you mentioned just now, I will go with natural colour. Beautiful. Fashion rambut wanita Yunani kuno pula banyak ditocang dan mereka banyak belah tengah, lepas tu tocang kiri dan tocang kanan. Terpulanglah berapa banyak tocang yang anda inginkan. Akhirnya, saya disolek oleh jurusolek daripada Greece. Satu pengalaman yang indah sekali. Bukan itu saja, Jana juga kongsi dengan saya tips dan juga rahsia kecantikan daripada wanita zaman Yunani kuno dulu yang masih lagi dipraktikkan hingga ke hari ini. Dan untuk makeup Jana ni, saya bagi cantik rating 4/5. Oleh kerana Jana banyak kongsi dengan saya tips kecantikan, saya upkan lagi 4.5/5. Macam mana? Cantik tak saya? Macam Helen of Troy tak? Kalau tak apalah, sebab saya bukan Helen of Troy tapi Huda of Troy. Greece ni akan memberi sesiapa sahaja yang mengunjunginya satu pengalaman yang tidak dapat dilupakan. Bukan saja dari pemandangannya yang cantik, tetapi juga sikap orang-orangnya yang menjaga kesejahteraan diri dan juga alam semula jadinya. Kaya bukan hanya dengan sejarah, tetapi juga adat budayanya. Selamat tinggal, Greece! Isto Ipanidin!
special product. But because I'm not that adventurous yet to drink donkey milk, I'll go with goat's milk. Okay.